بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له <applause> ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد الحمد لله بالشكر kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kami dapat bersama pada pagi ini InsyaAllah pada pagi ini kita akan sambung ya, perbincangan bab yang ke-17 lagi. Bahagian akhir itu. Iaitu berkenaan dengan syafaat Faedah Ataupun kesimpulan Nas yang Yang keberapaan aku tak tanda Yang keempat Surah As-Sabat Ayat 22 hingga 23 Itu kita bincang dalam sesi lepas Cuma kesimpulan dia Ataupun faedah Kalau kita saya ni muka surat 194 sebab setengah-setengah kita tu dia ada berbeza eh? Okay. <coughs> Jadi kesimpulan ataupun faedah daripada ayat 22 hingga 23 surah Sabak itu <coughs> Saya baca sekali lagi Dia punya uh, ayat ini dan juga terjemahan uh, Kemudian terus kita pergi kepada kesimpulan ayat itu Sebelum pindah kepada dalil yang kelima Allah subhanahu wa ta'ala berfirman قُلِ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ مِن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِنْ شِرْكٍ وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ قَتَكَلَّهُ وَحَيُّ مُحَمَّدُ سَرُلُهُمْ yang kamu anggap sebagai Tuhan selain Allah itu. Mereka tidak memiliki kekuasaan walau seberat zarah pun. Sama ada di langit dan di bumi. Dan mereka tidak mempunyai satu peranan pun. Mana tak terlibat dalam penciptaan langit dan bumi. Dan tidak ada di antara mereka yang menjadi pembantu Allah dalam penciptaan langit dan bumi. Dan syafaat ataupun pertolongan di sisi Allah hanya berguna bagi orang yang Allah izinkan. Nabi sendiri pun bila Nabi nak bagi syafaat kepada ahli keluarga dia, umat dia, siapa-siapa sajalah. Nabi mesti minta izin daripada Allah. Itu isyarat bahawa di hari akhirat ini nyata kudrat mutlak Allah. Di bumi ini mungkin bagi setengah hari dia tidak nampak dengan jelas. Tapi di hari akhirat sangat terang <coughs> Sebenarnya <coughs> Riwayat Setengah ulama mengatakan Antara maksud syafaat kubra Ialah mempercepatkan Perhitungan di mahkamah Allah Ingat tak cerita Bila <coughs> Ashabul Araf asap ni Ashabul maukif itu Orang yang berdiri Di pada mahsyar itu Oleh kerana terlalu lama sangat Masing-masing mengeluh Bahkan sudah rasa tak tahan dah Dengan keadaan berdiri itu Kita terseksa lah Semacam azab dah terasa Jadi masing-masing Berfikir perlu dipercepatkan Proses bicara di mahkamah Allah Jadi nak minta siapa Pergi jumpa Allah supaya Allah percepatkan Maka mereka pergi jumpa Nabi lah Muncul Nabi Adam Nabi Adam pun tak sanggup Rengkah ceritanya akhir sekali Para Nabi pun cadangkan supaya pergi jumpa Nabi Muhammad. Ah. Jadi apa yang Nabi Muhammad buat? Nabi Muhammad pergi melutut di hadapan Allah. Mana Nabi Muhammad pun minta izin dan Allah perkenankan. Setengah ulama mengatakan itulah syafaat kubra. Tapi benda tu khilaf lah. Cuma yang saya nak sebut di sini, kalau kita terima itu, kalau kita terima bahawa itu bukan syafaat kubra, tapi tetap syafaat lah. Walaupun tidak kubra. Jadi untuk tujuan itu Nabi pergi mengada Allah secara khusus dengan penuh pengabdian diri kepada Allah merapat ke lutut dia ke lantai mohon kepada Allah akhirnya Allah bagi. Ah itu nyata kudra Allah semua orang akan nampak. Di dunia ni manusia tak nampak. Kecuali orang yang beriman yang betul-betul hidup subur dia punya iman dia. Baik. Jadi perbincangan ataupun syarah huraian ayat ini telah kita bincang dalam sesi lepas. Daripada ayat ini ada beberapa kesimpulan yang dibuat oleh ulama. Yang pertama, ayat ini merupakan bantahan terhadap orang-orang musyrik yang selain berdoa kepada Allah Azza wa Jal, mereka juga berdoa kepada selain Allah dengan sangkaan selain Allah tu boleh mendatangkan manfaat atau menolak bahaya. Kalau tidak, kalau tidak ada keyakinan itu untuk apa? Mereka berhadapan dengan mohon kepada selain Allah pergi secara khusus daripada rumah pergi ke tempat itu. Ke tempat diletakkan berhala pergi kepada pokok tertentu, pergi pada kubur tertentu. Kalau tidak ada keyakinan itu. Untuk apa pergi? Ah, jadi ayat ni jelas. Dah kalau dulu kamu yakin begitu, ah, sekarang ni minta tolonglah. Biar dia biar dia selamat ke kamu di hari akhirat. Padahalnya kita sudah bincang dah sebelum ni. Bila sampai di hari akhirat ni, kalau tidak Allah perli mereka, Allah sindir mereka begitu pun mereka sudah yakin dah. Hari ini betul-betul Tuhan saja yang ada kuasa. Sudah ada dah tu keyakinan. Bahkan bangkit di hari akhirat saja tu keluar daripada kubur sudah ada dah. Ha, betul lah yang nabi-nabi sebut dulu, betul lah yang rasul-rasul sebut dulu. Tiba-tiba Allah SWT perli mereka, sindir mereka. Ah, ha. Allah Subhanahu Wa Taala uh, kita kata azab mereka dengan kata-kata itu. Lagilah mereka terasa. Yang kedua, penetapan syafaat yang diberikan setelah mendapat izin dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya syafaat ini sabit, pasti berlaku dan dia mesti dapat izin daripada Allah. Dan kita bincang dah sebenarnya orang yang nak dapat syafaat ini dia ada berapa? Tiga syarat itu. Nah, sama sekali izin Allah Yang kemudian seseorang itu Allah suka kepada dia Allah reda kepada dia Allah tak akan bagi Allah tak akan izin sesiapa memberi syafaat kepada orang yang Allah murka Yang ketiganya uh, <coughs> Syarat untuk dapat reda Allah ni orang yang masih ada tauhid Walaupun dia tu banyak dosa Asalkan ada tauhid Allah akan suka Allah akan reda kepada dia Sehingga kalau masuk neraka dulu pun tetap boleh masuk dalam syurga Tiga syarat tu Kena, kena fikir Pertama sekali izin Allah Orang yang nak dapat izin Allah ni Mesti orang yang diredaki oleh Allah Yang ketiga Allah hanya meredaki orang-orang yang bertauhid Maknanya orang yang sudah rasa tauhid Tak kira rasa tu kerana syirik ke Tak kira rasa tu kerana Menafikan ayat Allah Tak kira lah Asalkan seorang tu kufur Kufur yang paling besar ni syirik lah Maknanya orang yang telah rasa akidah tauhid kita boleh sebut dengan pasti Allah tak akan redha kepada dia berdasar kepada maklumat Quran dan hadis sebab apa hak oh, mudah ni saya sebut mudah biasa kita dengar ke okay, nabi nak berdoa kepada Abu Talib nak sepah dia meninggal dia nak doa keampunan. Allah lah kata tak sepatutnya orang beriman mendoakan keampunan... kepada orang yang kafir sebab apa? Sebab kekufuran itulah yang menjadi penghalang untuk dapat kebaikan. Mati dalam keadaan kafir, itu penghalang kepada kebaikan dunia dan akhirat. Ha, sebab itulah kita hadirat kena betul-betul jaga tauhid ni. Yang ketiga, penolakan syafaat yang diberikan tanpa izin dari Allah. Yang keempat, syafaat tidak akan bermanfaat untuk orang musyrik ataupun orang kafir kerana Allah Ta'ala tidak mungkin mengizinkan syafaat diberikan kepada seseorang musyrik. Tak mungkin Tak mungkin tu berdasarkan nas Quran dan hadis eh? Baik Sekarang ni kita pergi kepada uh, Dalil yang kelima Iaitu uh, Hadis Nabi SAW Ini dalil yang kelima Maknanya di bawah bab ini Dia ada lima dalil uh, Dalil yang pertama Cuba buka semula muka surat itu Dalil pertamanya uh, Surah Al-An'am Dalil yang kedua surah Az-Zumar Dali yang ketiga surah Al-Baqarah Dali yang keempat surah An-Najm Dali yang kelima tadi Ini dali yang keenam Enam lah Sebab anda tidak tulis nombor Enam dali Dalam membicarakan tentang syafa'in Baik, ini dali yang terakhir Dali daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Al-Abbas, <coughs> nafallahu amma siwah كل ما يتعلق به المشركون فنفى أن يكون لغيره ملك أو قسط منه أو يكون عونا لله ولم يبقى إلا الشفاعة فبين أنها لا تنفع إلا لمن أذن له الرب كما قال تعالى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون هي منتفية يوم القيامة كما نفاها القرآن. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي فيسجد لربه ويحمده لا يبدأ بالشفاعة أولا ثم يقال له ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعطى واشفع, واشفع تشفع واشفع تشفع واشفع تشفع وقال له أبو هريرة رضي الله عنه من أسعد الناس بشفاعتك قال من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه فتلك الشفاعة لأهل الإخلاص بإذن الله ولا تكون لمن أشرك بالله وحقيقته أن الله سبحانه هو الذي يتفضل على أهل الإخلاص فيغفر لهم بواسطة دعاء من أذن له أن يشفع ليكرمه وينال المقام المحمود فالشفاعة التي نفاه القرآن ما كان فيها الشرك ولهذا أثبت الشفاعة بإذني في مواضع وقد بيّن النبي صلى الله عليه وسلم أنها لا تكون إلا لأهل الإخلاص والتوحيد جليس Jadi selepas membawakan potong ayat Uh, dua ayat daripada surah Sabak. abul Abbas, abul Abbas ni dia kunyah eh, kepada uh, Syekhul Islam Ibn Taymiyyah. Kalau sebut abul Abbas tu, maknanya uh, apa ni, Ibn Taymiyyah lah. Itu kunyah dia. Jadi abul Abbas setelah dia kemukakan uh, ayat dua-dua hingga dua-tiga ha, baru kita buat kesimpulan tadi. Maka dia pun kata, dengan ayat itu, seolah-olah apa yang disebut di sini merupakan satu bentuk pemahaman Tafsiran dan hurayan Ibn Tamiyah Hasil daripada pemahaman beliau terhadap ayat ini Apa kata dia? Kata dia eh, Dia kata, Allah telah menyangkal segala hal yang menjadi tumpuan kaum musyrikin Selain dirinya sendiri Maknanya Allah SWT sangkal, nafikan, tolak semua upacara-upacara ibadat yang dilakukan oleh masyarakat jahiliah ya? yang mereka persembahkan tak kira dalam bentuk nazar, ibadat, puasa dan sebagainya kepada selain Allah tu Allah sangkal semuanya Allah tolak semuanya baik dengan menyatakan bahawasanya tidak ada seorang pun tidak ada satu pun tidak ada seorang pun tidak ada mana-mana pihak selain Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kekuasaan atau sebahagian daripada kekuasaan atau menjadi pembantu Allah adapun mengenai syafaat maka telah ditegaskan oleh Allah bahawa syafaat ini tidaklah syafaat berguna melainkan bagi orang yang telah diizinkan oleh Allah untuk memperolehi sebagaimana firman-Nya yang bermaksud dan mereka tidak memberi syafaat melainkan kepada orang yang Allah redha. Jadi Nabi itu kalau dia nak tolong anak isteri dia, eh, katakan kini kita guna uh, dari segi pemahaman. Nabi dia tidak boleh tolong keluarga dia sendiri, hatta anak dia isteri dia. Kecuali anak dan isteri dia tu masa hidup di dunia dulu berjaya mencapai redha Allah dengan kehidupan mereka. Ana lebih tekan kan kalau perhatikan ana lebih tekan kan bila kita nak cakap tentang kehidupan di dunia sehingga dapat kebaikan di hari akhirat sebab kalau kita sebut sunnah ke apa oh orang kita ni kan dia bukan faham pun sunnah tu bahkan dia tanya sunnah ni ke kadang-kadang orang oh kita ni nampak sunnah ni beberapa kal sunnah ketika masuk bilik air ketika makan ha, lebih baik sebab tanah sekarang ni tengok, tengok setelah kita inilah pengalaman apa ni pengalaman kita dengan masyarakat anak lebih baik kita sebut cara hidup Ha, tu. Kan kita bincang dah. Mungkin ingat muka surat 10. Nah. Nah, muka surat 10. Nah. Ibadat tu apa? Ibadat tu mana semasa hidup kita ni kita buat sesuatu yang Allah rendah itu ibadat. Merangkumi ibadat yang khusus dan ibadat yang wajib. Ah itu takrif yang terbaik. Ha, jadi kita bawa kan pengertian sunnah tu dalam bahasa yang kita boleh faham. Sunnah-sunnah ini adalah sebuah kehidupan. Daripada masuk bila air sampah memerintah negara Semua ada sunnah Rasulullah Sebab Rasulullah memperkenalkan agama kepada kita secara praktikal Bukan secara teori Semua perkara secara praktikal Baik Kata baik. Ibn Taymiyyah lagi Syafaat yang didakwa oleh orang musyrikin inilah Yang tidak ada pada hari kiamat apa dia syafaat yang diduga tu maknanya yang didakwa yang diklaim oleh kaum musyrikin inilah yang tidak ada pada hari kiamat ini sebagaimana dinyatakan demikian oleh al-Quran dan diberita dan diberitahukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya beliau pada hari kiamat akan datang sujud kepada Allah dan menyatakan menyebutkan segala pujian kepada Allah dan beliau, yakni Nabi SAW tidak langsung dengan memberi syafaat terlebih dahulu. Setelah itu barulah dikatakan kepada beliau SAW. Mana Nabi pun bila dia nak bagi syafaat kepada orang, dia kena pergi berlutut pada Allah SWT. Dia puji Allah, puji Allah sebut kelebih Allah. Selepas itulah baru dikatakan kepada Nabi. Angkatlah kepala engkau, hai Muhammad. Katakanlah, Niscaya akan didengar yang engkau katakan itu. Mintalah niscaya akan diberikan apa yang engkau minta dan berilah syafaat niscaya akan diberi syafaat yang engkau berikan syafaat. Ah ni barulah diberi keizinan oleh Allah. Tu Nabi itu. Abu ab. jadi yang dikatakan dakwaan syafaat mengikut dakwaan orang kafir khususnya kafir jahiliah zaman Nabi. Mana syafaat itu boleh hasil daripada apa ni orang-orang berhala tu ke orang-orang soleh yang mereka minta tu? ni dia akan beri syafaat pada mereka. Eh, pada hati tak Nabi ni pun tak boleh bagi syafaat kecuali dengan izin Allah. Jadi berhala-berhala yang mereka sembah tu kononnya orang-orang soleh zaman dulu tu. Mana dalilnya? Mana dalilnya? Mana kena buat gitu baru dapat? sudah kira adalah ajaran kita sangat jelas. Ni anak nak tekankan di sini. Dalam ajaran Islam kita sangat jelas kita nak dapat nak dapat, kita nak dapat syafaat orang-orang tertentu, nabi ke, orang soleh, mana-mana oranglah. Yang mana kita akan dapat syafaat. Kalau tidak direct daripada Allah pun, kita kena dengan orang itu setelah Allah beri izin. Dan kita yang hendak diberikan syafaat itu mesti orang diredai oleh Allah. Dan orang yang ketiga, orang yang Allah nak reda ni, dia syarat dia mesti muwahidun. Orang yang mati dalam keadaan mentauhidkan Allah. Tiga syarat. Baik. <coughs> Baik, kalau anda nak tambah sesuatu lagi Tidak termasuk dalam hal tiga tu. Ni daripada pembaca anda Antara kata kunci, kita nak dapat keselamatan di hari akhirat selain daripada usaha-usaha kita. Kena ingat syafa'at Syafa'at ni dia berkait dengan usaha kita juga Dari sudut mana Poin nombor dua tu Poin nombor dua tadi kan Izin Allah Lepas tu, Kita ni diredai oleh Allah Bagaimana kita nak capai reda Allah Tadi lah nak sebut Dengan hidup cara Nabi In kuntum tuhibbun Allah Hayat tu lah Fattabi'uni yuhbikum Allah jadi kita nak dapat reda Allah, nak dapat mahabbatullah Mesti tak ada jalan yang lain Tak ada pilihan Hanya kita kena ikut sunnah Rasulullah Kehidupan cara Nabi SAW Anda nak perjelas satu perkara lagi Bila sebut kehidupan Cara Nabi Nah, disitulah situlah ulama kata dia berlaku titik perbezaan antara darjat manusia. Setengah orang dia boleh ikut sunnah Nabi ni dalam skala yang besar. Dalam jumlah yang banyak Daripada masuk bila air Siapa mereka negeri Dia boleh ikut sunnah Rasulullah Siapa dia mereka ni? Kalau zaman Nabi Sahabat-sahabat utama Yang terlibat dalam pemerintah Saya nak Saya nak ni Daripada masuk bila air Dia ikut sunnah semua Mereka negara pun dia ikut juga Sebab apa? Sebab dia pemimpin politik Pengganti Nabi Di segi pemerintahan Tapuk kekuasaan itu Umat Islam serah kepada dia Tapi sahabat-sahabat misalnya bila dia buat dengan kadar dia. Sebab bila ni tidak memerintah. Tapi kalau kita perhatikan semua tu disebut dalam Quran dan hadis sebagai ahli syurga. Jadi poinnya sebenarnya apa dia? Setengah semua sahabat tu tak enak sebut nama. Ah tu. Okay. Baik. Dalam buku Profesor Dr. Mahmud Al-Misri, ensiklopedia sahabat tu sebut 104 orang. Okay? Kalau kita kata dalam Uh, kita kata kepada dia mana akid sahabat mana kita dia tidak sebut semua sudah okay? kalau mengikut Hafiz Ibn Hajar sahabat ni lebih 70 ribu lebih 70 ribu orang tapi yang ada namanya tidaklah kata seribu berpaya kalau tengok ensiklopedia yang boleh dibuat di, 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 ditulis sebagai cerita mereka untuk diteladani Mahmud Misri dalam kajian dia 104 orang tapi lama sahabat Nuh sebut nama pun lama juga Cuma tak tahu cerita mereka secara khusus Sehingga kita nak buat tajuk khusus Tak boleh Tetapi kenapa mereka semua tu dikatakan Radiallahu anhum Kenapa mereka dapat radha Allah Sebab apa Sebab mereka ikut cara hidup Nabi Jadi ikut tak ikut macam ni Ikut apa yang mereka tahu Dan mereka akan laksanakan kehadapan mereka sebab tadi lah nak sebut Orang kampung dia ikut dengan caranya Setakat yang dia boleh buat Cuba kita tengok cerita berkenaan dengan orang kampung Yang datang bertemu Nabi di Madinah Nabi ajar kepada dia cara salat, puasa, wajib-wajib Kalau hak sunat pun sunat berkait dengan tu Mana kita kata salat Salat wajib Salat sunat, puasa wajib, puasa sunat Kemudian sedekah wajib, sedekah sunat Haji pun Nabi tak sebut Tahajud pun tak ada sebut. Duha pun tak ada sebut. Tahitul masjid pun tak ada sebut. Gak pedih. Salat sunat mutlak tak ada sebut. Salat hajat lagi tak ada sebut. Nah. No. Hati ya. Rawati Fardu dah rawati. Bila Nabi kata gitu, dia kata dia akan buat. Seperti yang Nabi sebut. Tidak lebih dan tidak kurang. Bila dia berlalu pergi, Nabi kata kalau orang ni ni kalau dia buat setengah tu ya. Dia ni ahli syurga. Apa maksudnya? Maksudnya seseorang tu kalau dia tu boleh buat setakat dia boleh buat dengan kemampuan dia asalkan dia buat dia buat terasa mengikut sunnah dengan tepat sudah melayakkan dia untuk masuk syurga sebab Allah beri syurga pada seorang ni dah sebab rahmat dia Allah Maha tahu orang kampung ni setakat ni dia boleh buat Allah Maha tahu Allah Maha tahu kita ni setakat ni Allah Maha tahu ah kalau kita tak buat hak kita boleh buat Allah Maha tahu juga dan Allah kecah kita sebagai salah Apa pun tak buat Kamu boleh buat Tak selalu sibuk Aku tak tanya Mumpak meretah negeri Mungkin mumpak bukan meretah Nak jadi calon tak ada Nah no. oh. Yeah. Kalau jadi calon pun Tak tahu mana ada lagi Nah no. Jadi kalau kita kena pahal agama Sebab tu kalau kita faham oleh agama Kita tak sedih walaupun kita tak cedih Kita tak akan sedih walaupun kita tidak berperan besar Seperti orang, -orang lain dalam agama Kita buat dengan kadar kita uh, Tapi Mesti tepat dengan cara sunnah. Sebab itulah hadir-hadir orang yang mengajar jadi salah dosa dia besar, besar dosa dia apa tu? Dosa dia dia tanggung, dosa orang lain pun dia tanggung juga. Sebab dia punca pada orang lain sesat, besar dah. Ya? Kalau bahasa kita tak lebih makel. Lah. Teruk. Ya. Baik. <tuh> Jadi bila bila Nabi berlutut pergi sujud kepada Allah mohon supaya Allah beri kepada dia untuk dia beri pertolongan kepada umat dia maka Allah kata kepada dia angkatlah kepala engkau katakanlah nescaya akan didengari mintalah nescaya akan diberikan berilah syafaat Nescaya syafaat kamu tu akan diterima oleh Allah. Ha, tu ada lesson. Kebenaran daripada. Ha, sekarang ini boleh. Mu nak syafaat siapa boleh. Tapi tadilah. Mana orang yang Nabi, oh, Nabi nak syafaat tu Mesti terlebih dahulu orang yang sudah mencapai keredaan Allah. Gak reda Allah ni yang dimaklum kalau kita perhatikan. Di sini reda Allah ni makna orang, -orang tu Islam. Ada dah reda Allah. Reda tu tahap mana? Itu lain cerita. Baik. Cuba kita tengok. Abu Hurairah pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ni antara soalan dia dia tanya kepada Nabi ni, apa ya, antara soalan ya, banyak soalan dia ni antara yang dia tanya. Siapakah orang paling beruntung dengan syafaat engkau pada hari kiamat? Mana orang dapat syafaat Nabi ni beruntung? Siapa dia tu orang itu? Boleh syafaat Nabi. Bukan syafaat bapak, bukan syafaat anak kecil, bukan syafaat almat syafaat Nabi. Siapalah yang beruntung boleh tu? Abu Hurairah pernah tanya. Cuba berhati jawabkan Nabi. Nabi tak kata itulah popok habib. Nabi tak kata begitu. Kalau Nabi kata begitu ya. Ana wasa nak klik lalu. dah. <laughs> uh, bakal, bila ana wacu tak kata ulama jula Nabi sebut gini. Kita ada peluang belaka ni. Nabi jawab mana? Orang yang mengucapkan la ilaha illallah khalisam min qalbi. Lahir daripada tulus ikhlas dari hati sanubari dia. Para ulama menghuraikan hati yang ikhlas ni maknanya dia bukan sekadar sebut la ilaha illallah tapi dia sudah ada niat dah. Aku akan ikut segala titah perintah Allah. Tu makna ucapan yang sebenar. Kalau sekadar ucap la ilaha illallah burung tiung. Boleh anda pernah pergi di panji. Eh? Belakang sekolah panji Tolong Tolu burung ni. No. Kita tu tak cari. Kita pergi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kita pun cari. Sapa tiga empat kali anda pun tengok. Kok kakak ni jawab? Ada putra. Assalamualaikum. Dia jawab. Lepas tu kita kata la ilaha Dia pun kata juga la ilaha illallah. Lepas tu, tu dia tu pakai dia ajar hak tu dia nak pagi. Dia boleh sebut. Terang pula tu. Makrak pun boleh kira juga lah kita dengar tu. No. Di, di sekolah manji. Belakang sekolah manji dia buka lagu tu. Mengucap dua kalimah syahadat. Mengucap dua ikhlasan. Min kalbih. Khalisan min qalbih Tu maksud dia nya. Masa dia ucap tu sebenarnya Dia sudah ada Dia makna dalam hati dia Mana sanggup patuh Sanggup ikut Ada kesanggupan tu Barulah orang panggil Mengucap dua kali masa Khalisam min qalbi Itu maksudnya Baik Adapun syafaat yang ditetapkan ini adalah syafaat untuk ahlul ikhlas wa tauhid. Untuk orang yang ikhlas, yang mati dalam keadaan mentauhidkan Allah. Ikhlas, dan mentauhidkan Allah. Dengan izin Allah dan syafaat tidak diberikan kepada orang yang syirik kepada Allah. Dan pada hakikatnya bahawasanya hanya Allah lah yang melimpahkan kurnianya kepada ahlul ikhlas wa tawheed. Dengan memberikan maghfirah, yakni keampunan kepada mereka melalui doa orang yang diizinkan mudahnya kalau kita tengok dari syarah doa orang yang diizinkan ni maksudnya orang-orang Islam orang tauhid dia masih murni masih tulus masih bersih Doa dia ni dapat perhatian Allah sebab tu kita ni hadirin banyak kita berhati ke dalam agama kita dapat apa ni kita boleh pahala free free maksud saya free free itu maknanya mudah bukan free itu saja tak boleh tak ada dalam agama lagu tu kita duduk gini kita pun ingat Allahumma fir lana wali walid Allahumma fir dhunubana Ya Allah ampunlah dosa-dosa kami Wali wali daina Wali masyaikhina Guru-guru kami Wali a'immatil muslim Pemimpin pemimpin Muhammad Islam Juh juh tak juh tak ayah Dah juh juh Wali a'immatil muslimi Dan orang Islam suruhnya Al-ahya'i minum wal Hak hidup dah mati siapa 30 saat Kau dah lancar tak sapa-sapa Salah pun tak khabar baca. Enggak lacak telaca. No. Boleh beri-beri. Beri, beri. lah ke mana? Kita boleh pala dengan doa. Dalam riwayat sebut. Kalau dalam syarah. Al-Munawi syarah mata arba'i doa mawi hadis. Kita akan didoa oleh malaikat. Malaikat doa untuk kita. Itu maksud anda beri-beri. Sebab mudah. Tak perlu guna duit. Tak perlu ada air Dalam keadaan tulus kepada Allah doa tu. Boleh beri-beri. Banyak tu bagi lagu tu. Baik. Allah apa ambil dan pada hakikatnya bahawasanya hanya Allah yang melimpahkan kurnianya kepada ahlul ikhlas wa tauhid dengan memberikan maghfirah kepada mereka melalui doa orang yang diizinkan Allah untuk memperolehi syafaat untuk memuliakan orang itu dan memberikan kepadanya al-maqamul mahmud kedudukan terpuji maqam mahmud asalnya adalah kedudukan nabi tapi Allah beri kepada orang Islam yang betul-betul ikut Nabi. Ah, betul-betul ikut Nabi. Sebab tu setengah-setengah ulama dia kata asalnya maqam Mahmud ni merupakan satu darjah kebesaran. Dan kita pengikut Nabi ni kalau betul-betul ikut Nabi Allah akan beri juga dengan izin Allah. Kau mai lagi dia reka hadis. Ah, dia kata inna ni kata-kata Khomeini laknatullah alaihi dia kata innal ilaim imam maqaman mahmuda maqaman mahmuda la yabluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal tu kata-kata Khomeini laknatullah alayhi nah hmm. Anas bu gitu subhanahu graib dia dalam kita ada teruk dia kata ke sahabat teruk dia kata sahabat kita baca kita singgah daripada hak perkak dulu kita tak ada, boleh mutaah uh, anak perempuan kecuali 10 tahun ke atas Khomeini duk tengah menyusu boleh dia Lima tahun boleh dia. Cuma dia tengah menyusu tak boleh, tak boleh lah sebab fizikal dia tak sesuai dia kata. Tapi adalah syahur dia, oh dah syahur ha, kalau lima tahun ada dan mengikut anak murid dia pernah dia mutu'ah budak lima tahun. Khomeini tu. Teruk-teruk benar. Bahkan, apa ni, dia, ni antara mustajadat dia. Mustajadat ni maknanya, orang panggil, rekod maklumat fekoh, dia direkodkan hak terbaru. Mana ulama mutaqaddimi dia tak ada kata boleh Mut'ah budak bawah ada 10 tahun. Khomeini kata 5 tahun boleh dia. Tu nak no ayat bui Khomeini... teruk tak tahu. Batu ulama kita kata dajjal ni, dajjal ni. Oh kalau basek kata hati kita, ini kepala kita kalau kita baca kita dia... Ih kata teruknya kata Khomeini ni... <coughs> Jadi maqam Mahmud ini Asalnya ni kedua kadang Itulah kita baca dalam ketika azal tu Ketika doa azal kan okay? Nah Lagu mana? Dia kena azal dulu Baru ingat tu masalah tu nah. Mungkin tidak azal tak ingat rabbah, Allahumma rabbah azal da'wati tamah tu lah ah, uh, Wa ba'athu maqaman ma'mun Wa ba'athu Bangkitkanlah Muhammad ni dalam makam Pada makam terpuji Kita akan dapat juga tu Diberi oleh Allah Tapi kena mencukupkan syarat dia ke dia Dapat mardatilah Masa hidup hidup dengan cara Rasulullah. Tak ada pilihan. Anak tegak ke sangat sebab usim kita eh. Ah, uh, rupanya di luar Kelantan teruk lagi, setengah-setengah lagi teruk lagi. Pak kita tak ada minum peluh Nabi sana ada. Minum peluh Nabi. Buat satu program penuh. Allah sedih kita sedih eh. Lepas tu ni yang terbaru sebelum ana balik ke Kelantan ni. Hmm, program tu berapa bulan ni lah awal bulan tiga ni lah. anda tak ingat dia buat lab satu di tempat anda lah. dia dia sudah tetapkan acara bulanan program bersama adalah nama Habib tu dengan pakaian dia dengan nama dia pelengkap dia tulis situ program dia buat program khusus dengan zikir apa tu gak selawat dengan cara dia lah buat satu program khusus untuk selawat dan baca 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 wiri-wiri eh, itu dia ada buat khusus Jadi perkara itu disemarakkan Tak perlu tauliah <g relief> Tak perlu maka begitu ya Ah, ha, tu hati tu untuk kita lah. Sebab tu bagi Ana tak sehusin Kalau kita ni betul-betul ikut sunnah, kita tak sehusin. kita tugas kita ni hanya buat sunnah dan bercakap tentang sunnah. Kalau bercakap, kita sebut orang Nabi buat gini. Nabi buat gini tu dok besar tu Sayyidina kata selagi umat Islam tanya Nabi buat kau ni gini selagi umat Islam ada persoalan tu selamat dia. Ha tu. Mana kalau kita buat sesuatu kena pahal hadap bila Sayyidina Umar kata Nabi buat aku gini bab ibadat lah tu. Tokelah benuk gitu mu dok. Oh jadi tak leh lah kalau jadi misalnya kita nak buat eh Nabi buat Nabi susun kau kita gini. Orang oh, kata okay. tak payah tanya lah tu Tak kena gitu mah. ni pun sikit-sikit sudahlah. Eh. Ah uh, tak dia kata tu James, James keram lagu tu. Nah. Eh. <laughs> anak agak lemah, kada lemah gitu. Dia hati hati lah biarlah ni saja nak berkongsi tak. Sebenarnya anak-anak uh, kita ni kita kena pantau juga. Anak sebut Mana kalau tengok main internet kanak-anak kita, kalau tengok YouTube kalau ada kalau kena kena tanya abah ni. Memang anu anda mana benda tu tanya betul ke gini ni? Betul ke gini ni? Hak isu selawat joget dia tanya ubu dia. Dia buat gitu dia Selawat anak kat tu sini. Dia tunjuk dari YouTube. Orang kata tak lihat yang dia, dia kata ni. Tidak ada Islam kan? Ah, uh, susah kita nak jawab tu. Jadi kita kena ayat betul. Kata ni. Pak Jubah Piyah tu tak kira. Dia tak boleh kira. Sebab dalam hadis Nabi orang oh, Islam di kios maya dia betul. Gak, dia kena ingat eh? dalam hadis Nabi hadis miskat. Kita bincang dah terliput. Nabi kata tanda kamu nak kenal seorang itu lah ada beberapa. Pertama sekali semaya dia super semaya kita. Patu semelih dia dia makan semelih pun super semelih kita juga. Nabi tak sebut pakaian. Nabi tak sebut pakaian ni anda faham dasar pada kita tu tengok huraya ulama tu maksud semaya kita tu maksudnya cara hidup tu seperti cara hidup sunnah. Sebab semaya ni ibu ibadat. Ah gitu. Eh? Sebab ramai ulama kritik kerana ada sesetengah ulama kata kita tak boleh kata itu kafir selain di, bila dia masih semaya semaya kita. Ulama kata tak tepat. Dah kalau dia semaya supaya kita tengok supaya dengan semaya kita. Tapi banyak perkara-perkara binoh yang siapa pergi kafe dia buat. Tadi sebab tu semaya itu dia panggil sebagai satu syiar kepada pengikutan cara hidup Nabi. Hak sebab bahaw tu ibu ibu hidupnya salah ibu kehidupan. Dah kalau semaya kena ikut Nabi tak ikut tak sah hidup kalau tidak semaya apa kalau tak ikut Nabi tak sah juga. Pakai baju tak sah, pakai selipar tak sah, makan tak sah. Oh kita tak guna istilah gitu. Semaya je ya, tak sah. Tapi makan tak ikut cara Nabi, tak sah juga. Tak sah tu maksudnya tak boleh pahala. Ah, tu kena faham tu. Ni baca Quran tak sah ni apa? Tak betul baca, tak mengaji. Naik kereta tak sah ni. Apa apa? Tak boleh pahala maksudnya. Ah tu dalam huraian ulama. Ah, tu sebab anda cuba nak bawa biar orang kita faham. Sebab ni ni banyak hadir. Lah, orang kita tak faham. Dia ingat, dia ingat sunnah sunah, -sunah. kalau pergi masjid adalah sunnah Nikah tak sunnah dah. Ah Masa oh kita ni sunnah masa lahir anak tu Azan Tu pun azan tu hadirat Kena ingat sikit hadis Nabi Tidaklah kuat sangat tu Kena tahu waktu tu, tu. Siapa gagal tak ada dia tak ada Anak tak azan lagi Pak dia mai ah tu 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 no. Pak dia mai ya pun duduk Tak kena azal tu Anak ni tapi lah ni lama redaknya Mungkin tak ada anak kecil itu. no. Dia pernah ketika Kita duduk Isteri kita bersaling Jadi Pok dia tak ada Misi kata eh, Dia kata mari tolong Ikamak ya, Kata Azza ada lagi nak ikhama' ya, <laughs> Dia pun nunggu Dia nak maruh lah Pok kita neng, pok lagi nak maruh Dia pun masa wajatan ni Kau ada hati dia lah Anak kata tak apalah Saja nak go kan dia Kadang-kadang kita tak boleh Habtu Tak apalah kita kata Pada pemahaman dia Itulah sunnah Lepas tu bila nak cukup Tu pun tidak ikut satu dah Tidak ikut satu batu dah Sedih ke sebenarnya orang panggil Sunnah-sunnah cari hidup Nabi lagu mana Misalnya Nabi jalan lagu mana Ah, ha, yang dikatakan khuyala itu. Itu jalan tu. Jala lah tu. Sunnah dalam berjalan macam mana? Sunnah dalam jalan masa jalan tu jangan menampakkan kesombongan. Ha itu sunnah. Jadi sombong tu tak serupa bentuk sombong pak kita lain. Bentuk sombong di kedah lain. Bentuk sombong di Filipina lain. Gak dia Bentuk sombong dalam masyarakat tu. Secara urfinya. Gak dia. Sebab tu gua guan. Masa tengah ngaji di sekolah harap MPI dulu. Tuk guana juga, abang -abang tu guan uh, ada. Yorok bagus tu. Setaklah Iraqi nama dia. Dia meninggal dunia lama dah. Dia duduk di mana ni. Setaklah Iraqi. Alah ke Kalishpol. Dia sebut. Saya ingat lagi. Sebelum saya ngaji malam. Dia ada sebut. Dikata sesuatu yang Nabi sebut tentang sombong ni Kita kena bawa ke tempat kita Contoh kalau zaman Nabi dulu Orang Arab dulu sombong Pakai baju labuh Kain labuh Labuh tu setara mana kena tahu Nabi sebut labuh ya Rupanya dalam huraja dia Orang dulu Arab jahiliah Pembesar-pembesar Golongan elit ni Jutawai-jutawai Arab ni Kau duduk Mekah tu Labuhnya siapa Hamba dia pegang kain ke belakang nak pergi beli nasi belau kedah tu nak. No? Hamba dia, dia Orang pakai tengok belakang. Nampak kebesaran dia. Cuba orang miskin. Suruh anak pergi. Erek kain gitu. Dia kata ke orang Allah sianya. Nak niru. Sepuluh dulu lah. Kalau tak pergi muka tak boleh pakai serbah. Nah, orang kata sian. Nak pergi muka tak boleh pakai serbah. Sebab orang yang nak pakai muka. Pakai serbah ni mesti kena pergi muka. Tu pakai dia tu aji. Ingat dulu. Ah, awak ni pun pakai topi gitu lah. Kau tak boleh pergi muka lagi. Nah. Kita kena tu kita kenapa faham tu? jadi kalau lelah ni sama, tak ada betul lah. Ah, tu. <tuh> itu itu perkara yang perlu kita faham. Dalam konteks kehidupan. Jadi sunnahnya lagu mana? Kena faham mana? Sebab tu kita kena, sebab tu bagi anak, buat sementara waktu ni tak usah pakar kalimah tu. Ini nasihat anak lah. Supaya orang kau mudah. Pahit. Eh, kita kena ikut cara Nabi. Cara Nabi tu. Ah, bagi anak eh. Sebab gini setengah-setengah tempat bila kata sunnah tu Memang dia, dia set dia Kita mindset dia tu dah Dia nampak dah Juzuk-juzuk tertentu saja. anak ah, nikah Kena ada tu email Tapi lepas tu kan Dia tinggal tu email No, buat cara dia ah tu tak kena tu ah, Sebab tu lah bila sebut cara hidup Dia nampak global Dia nampak syumul itu Kena ubah Patah orang yang tak ngaruh Sebab kalau ikut sunnah-sunnah ni tak Oh dia dia terlintas menalahin lah tu. Ah tu bahaya tu. Anabi Mai ni bukan apa sebab kan ada pernah tengok. Dia tak mari hari ni Yalah Kalau dia kalau dia dengar pun isu so kesal dia ni. Ada setengah orang kita tak faham. Kita kena ikut sunnah ni panggil. Kita kena ikut sunnah. Berkebuk dok tangan. Ana tak sebut tu. Ana tak sebut. Cuma ana ayat kebuk Kita ikut sunnah tangan dok gitu. Berasa dok. Tu duduk ceramah bab sunnah di kedai kopi ni. Ana tengok tu di jalan jalan Yakubiah lepas pada tak sebut orang ni sebut kedai. Lepas daripada Masjid Ijar ni, kan? dia ada kedai kopi klinik uh, Mamak si dia tepi Tunggu kan? dia kedai tak tepi jalan ana lalu kita kena kelipih ya, tahu dah. Oh, tu Tanah kata dia duduk syarah sunnah tu. sangat <laughs> ingat oh, Allah bagi-bagi lagu terhadap rosak oh, Orang akan jadi fitnah besar Sebab tu kita tak sakit cik tak apa Bagi anak lah kita tunjuk Lepas mayat Kenapa dia Nabi buat ke tengah ha, Nah bu'ah Tak saya Masa kita pergi tempat kenduri Kenapa dia Nabi buat Kita tahu Tentang wali urus Apa dia Nah buang kita tahu Kalau kita belajar Bu'ah Lepas nak kata ke mana Eh kalau tidak sabit tu Boleh kata juga Kalau tak orang kita ni Kalau tak suka Dia akan kata Lalu tak nanti kebat tu Ah, Haa Insya InsyaAllah kalau masing-masing pokok kita ni buat gitu dan kita bercakap, eh Nabi buat gini kah? Ni kalau dia buat insya-Allah. Hati masyarakat tu dia akan terdetik, terbuka. Ah. tak <tuh> suruh kata lah dia buat bidu'ah. Oh, tu dia tak payah. Orang oh, kapung siap dia. Tak suruh kata. Ah, Sebab mu anak tu anak. Bila meninggal dunia, duk baca. Dia telefon kan? Telefon kan? Dia eh, cepatlah nak meleh lembu. Kata nak back ke dia? Eh, dia kata, nak mati sana? Ya, tahu, dah nak mati tu. Kita juga tanya. Kita masuk kubur dia tu. Nak melihlim buat Dia, siapa dia pula nikah ni? <guluh> Desing dia nak maru. Eh, dia kata nak peruh ni. Kata, ni lah siapa? Nak nikah siapa? <guluh> nak suruh dia tubik tu lah mati ni. Tak tubik. Dia pun ingat ada. Dia kata, ya tahu dah mati. Tapi nak melihlim pun nak nikah siapa? Mari ni tu mari. So okay. kita kita pergi, ada pergi royak kita dia royak lagi ni kata dia kata mok biarlah nak sebut dia Kalau dia mati so melah lembu. Anda kata tak leh. Tu wasiat mulra anda kata. Wasiat yang tidak wajib ditunaikan. Dia buat makan dalam Islam ni dalam kita pekoh mana-mana pun dia ada Wak makan nikah, akikah ke dia aki ke, ke. kita. Ha, tapi ni ada sebut. Hak bahagian buat makan ni. Tapi berkaitan kematian tak ada sah lah. dia pun. Tak dia tak. Pak orang mari rumah dia tak lapar ke? Ya ke lapar? Eh? Ada orang mari rumah kita mau kita meninggal dia mari jadi lapar Dia ada Tak ada sahabat Kalau dia lapar dia cari diri tu Sebab Nabi suruh orang lain buat makin Dan ayatnya kalau dah lebat sunuh hati-hati lah Jelah agama kita Lailuha kan harian Nabi kata Malam bagikan siang Terang agama aku tinggal pada kamu Tak jelah mana lagi Ha, sebab cuma masalah kita ni kadang-kadang orang kita ni salah dia banyak cakap daripada buat. Atu kesilapan bagi Buat. anda memang begitu pun. tak kira di mana-mana pun. Ha, tu kita kena gitu. Kita bila kita tidak buat, orang tidak marah seperti mana kita tuduh orang. Kita kata bidung oh, bidung. Memang dia marah, tapi kalau kita tak buat, kalau dia marah pun dia tak leh nak kata sangat kita. Dan insya-Allah dengan kita ni pakai amal sunnah secara terbuka Sebenarnya kita telah beriman dan beramal dengan ayat Inna Allah la yugiru ma bi hatta yugiru ma bi Kita beriman dengan ayat itu. dan kita amal ayat. Itu. Kalau kamu nak masyarakat berubah, kamu kena berubah dan kamu kena tampilkan perubahan baik dalam masyarakat. Dia nak tunjuk sunnah, dia malu. Ngaji apa lagu tu nak? No. Eh? Atul mudah tu dia ada perkataan layanan tinggal Eh? Di bahasa Kelantan dia ada kalimah sedap ah, Tak mari hari ni eh? Anak kata dia peluh tu Dia gingekoh Kenapa okay, orang akak Anak kecil tu masa cukup pala tu dah Dia tahnik tu Arak pakai setuh lah pala sama-sama tu Ustaz je buat ni Dia tak bangun dia cokor. Dia seorang dia cokoh Peluh je Lepas tu sama je setelah kan? dia pula Dia tak duduk peluh Biar agak peluh Sahabat Nabi patah kaki Cabut tangan Darah mati kita berpeluh Lihat apa Perlu takut dah anak ramai Berak sangat Tinggal di bokok bukak no. eh? ingat ini Haa <laughs> Tak hati-hati Kita ni mati Dekat nak mati kita ni No, Bapak kita lima puluh tahun Dah kata lah kedah No, Kali mak hari okay. Eh Ah, sebab tu anak kata no, Kena gitu Cuba buat gitu Target tengok setahun lah ke mana Setahun lah ke mana Eh nak no, ayat Kita biarlah Sebut sikit no. Dia dia ayat Quran sebut kita dulu ni. Dia ni hadiah sebenarnya dia, Kalau kita tengok ni fenomena yang kita lihat bagaimana suasana masjid di Madinah selesai bila Nabi Wisale Assalamualaikum dia ada suasana tu. Suasana tu kita dapat dari hadis. Selepas maya tu kan apa Ibnu Mas'ud kata paling tidak Nabi ni paling rekah Nabi kata subhanallah astagfirullah astagfirullah. Lepas tu Nabi pun kecek dengan sahabat. Hak mana ada keperluan Anda tengok Dalam banyak riwayat Bila Nabi beri salah tu kan Nabi berzikir sahabat pun berzikir Tu dia pergi cari tempat Pergi alik tia situ Masing-masing sahabat dia cakap Dia berzikir Lepas tu doa masing-masing Hak mana ada kerja dia pergi Tu fenomena yang berlaku ha, Cuma ni Nabi sebut Kalau awak jadi ti Awak kena doa lah kepada makmum Biar makmum tobik dah masjid pun Doa Atau kena doa Tanggungjawab kita Sebagai imam dan kita dapat pahala kerana itu. Apa? Jadi maknanya pada waktu tu ada Ahana yang sebutnya Selepas Nabi Salat Kalau kita lihat fenomena dalam hadis Keadaan berlaku Ada yang berdoa Ada yang baca Quran Ada yang berzikir Ada yang bercakap dengan jirat dia Dengan orang dalam sah tu kerana ada Macam-macam berlaku serentak Tu keadaan yang berlaku Tempat kita ni tempat kita nak no, yang teruk sangat tempat kita ni sebenarnya bila itu kalau ada lah orang Ismail bak oh, orang duduk doa dia duduk semai orang duduk doa dia duduk baca Quran oh jauh nah dia tidak dengan jahil jahil toki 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 jahil itu nak no, kata orang tak cuba banyak ni eh? lepas semai tu imam doa lepas tu kita duduk baca luka. salah tu tu imam doa saya berdoa kita duduk semai salah tu dia anggap pandai saya kita betul-betul ada keperluan. Eh? Ah, hok kata tu email hok anak kata hok dia kata siapa dia tubik lalu. Lepas itu ke bawah mari masjid, surah ni kan ana sebut dulu. Nah, lo ni baik menangan. Pak anak kata dia kalau bodoh terus jadi tim. Kita kata secara terbuka, anak geras lanjut. Kita pun teruk hok mangun juga nak tubik ni. Bak ami anak sekolah mengo zohor ke eh? mai zohor. Enggak stah USM tu kama gi semaya situ. Tak sebutlah masjid mana. <laughs> Oh kena sebut dia kata kalau bodoh saya di timi. Kita wilan sini abi. Dia tengok lawan baik nah, tak tahu apa. Oh, baca di dulu kita kata bodoh. Lawan cedi. Banyak kira tahu tu tu ime tu. Dia tak alih bila selepas maya sebab dia di dia, dia, daripada mana maknanya pendedah sunnah nabi kehidupan nabi selepas sesat salat tidak didedahkan dengan cara baik pada masyarakat. Maknanya ilmu tak siapa pada masyarakat? Penyampai ilmu agama pada masyarakat ni siapa? Siapa dia? Kok jus sapa ilmu pada masyarakat siapa dia? Tepeti. Ya. Tepeti. Dalam dalam ruang sekup yang sempit ni. Orang panggil tutup email, tutup lebak apa. Hak nilah sebenarnya penyampai lidah rasul. Tak siapa pada umat. Lagu mana tu? Nak jawab lagu mana? Sehingga tak tahu. Mana kalau tu im mai jemaah no, kalau ada orang semaya belakang salah perkara tu. Sedek oh, apa kalau tu lah zaman Nabi. Ya. Akhir sekali Itulah bila aku sebab tanah pun lemah sebab tanah nak tak kira. Kita kita ngaji kita apa faedah kita belajar? Sudah dekat kita doa, kita berzikir sebab dalam hadis Nabi sebut Seseorang itu masih lagi dapat bayangan rahmat Allah Didoa oleh malaikat Selepas dia semaya Dia duduk berzikir Di tempat dia duduk Tempat dia semaya Ataupun dia pindah tempat lain Tapi dalam masjid juga Dua hadis berbeza tu Misalnya kita duduk rekaat pertama ni, Sah pertama Selesai tu imam wisale Kita pun wisale Kita pun bangun duduk belakang Tu termasuk dalam hadis lagi tu Sebab fi musallah Di tempat semaya Kalau kata fi, mas, fi majlisi ha, Dia tak dia tak bangun Duduk situ Boleh juga Boleh laku. Semua tu ada hadis dan sunnah Nabi ada sebut. Atu ha, ah, kena faham. Ana tekai kat tu supaya hadis ada boleh nampak. Bila sebut cara hidup Nabi, maknanya sunnah lah tu. Cuma masyarakat kita, bila kita sebut sunnah Nabi, dia payah nak nampak. Bila sebut cara hidup Nabi, dia lebih mudah faham. Ha, dan dia kira senang. Eh, kita nak sebab cara Nabi. Sebab kalau sunnah, dia tak payah sangat. Lebih-lebih lagi sunnah Nabi ni perkataan itu sudah di diselewengkan. Di momok ke singa napa kepada grup tertentu. Hak tua kita bimbel pun kal kalimah tu dalam pandangan mata masyarakat. Ah hak tu kita tak eh. Ah begitulah. <tuh> Jadi nak nak, nak ana nak sebut tu panjang nak sebut nak nak dapat maqam Mahmuk tu. Maqam mahmuknya ni asalnya ya khusus untuk Nabi. Ah, tu. Sebab tu setengah ulama kata Sesiapa yang berikan maqam mahmud Secara khusus kepada orang lain Dia telah merampas hak nubuah Itu ulama sebut Kita sebut ni kita akan dapat Kalau kita ikut Yang beri itu Allah Dan maqam mahmud ni satu kedudukan Baik jadi syafa'at ah yang dinyatakan Tidak ada oleh Al-Quran Ialah syafa'at ah yang di dalamnya terdapat syirik Ha Maknanya syirik dengan syafa'at ah ni Dia tidak boleh berada bersama kalau ada perbuatan syirik, tak mungkin dapat syafaat Allah. Syafaat Allah ni kadang-kadang dia beri melalui Nabi. Kadang-kadang beri melalui anak kecil, yang mati kecil. Kadang-kadang syafaat Allah dia beri melalui syuhadat. Banyaklah orang-orang yang, yang melalui dia. Allah izinkan syafaat. Baik. Untuk itu, Al-Quran telah menetapkan dalam beberapa ayat bahawa syafaat adalah dengan izin dari Allah. Kena ingat tu kata kunci dia tu. Dan Nabi SAW telah menjelaskan bahawasanya syafaat itu hanyalah untuk orang-orang yang mentauhidkan Allah dan orang-orang yang ikhlas sahaja. Baik, kesimpulan daripada bak. Bukan kesimpulan daripada ayat ni semata-mata. Daripada bak yang kita bincang daripada awal bak syafaat ni. Dengan tujuh. Berapa? Enam eh. Dengan tujuh dalil. Enamnya ayat Quran. Lepas tu, bawah tu kira-kira ni. Ini hadis Nabi lah. Bercampur dengan asar sahabat. Hadis Nabi lah kita kira ni. Gapo dia kandungan bab? Mana kita nak petik daripada awal supaya kita ingat balik. Yang pertama sekali tafsiran. Ayat ini tersebut di atas. Jadi tafsir ayat ni ni ayat ni ana cuba ambil secara umum hmm. lah. Ayat-ayat yang -ayat kita bijak hadis ni, ah kita akan dapat huraya. Apa maksud ayat-ayat yang dikemukakan? Dan khusus dalam bab syafaat. Ah. Gapo dia kata kunci dia? Mesti izin Allah dan orang yang nak dapat syafaat daripada siapa saja ya Allah izin mesti dia tu orang yang ikut cara hidup nabi baru dapat redha Allah dan yang ketiga dia mati dalam keadaan tauhid kepada Allah tak ada unsur syirik dalam kehidupan dia yang kedua syafaat yang dinyatakan tidak ada adalah syafaat kata tak syafaat kata tak syafaat tak ada tu adalah syafaat yang syirik bila seseorang itu mati dalam keadaan syirik tak ada syafaat itu maksudnya yang ketiga syafaat yang ditetapkan itu yang mana syafaat yang berlaku Allah izinkan nabi beri syafaat Allah izinkan ke kepada beberapa orang lain dapat beri syafaat kepada orang tertentu hak tu dia berkait dengan muwahhidun orang yang mati dalam keadaan tauhidkan Allah ha tu kenapa ya Patut dia tu kena ikhlas betul ah, satu kata kunci dah tu tak lari dah tu yang keempat disebutkan juga dalam bab yang ke-17 ini mengenai syafaat kubra iaitu dapat Maqam mahmud ha ni dia sebut syafaat sebab tu anak kata syafaat kubra ni khilah ulama lah ada setengah ulama kata syafaat kubra ni orang itu sudah sudah tersenara alina dah nabi mohon kepada Allah dia di dibawa dimasuk ke dalam syurga ada berlaku siapa tu tak tahulah oh, kalau boleh kita tubuh oh, betul habis kan ada eh yeah. Ha, disebutkan dalam bab ini mengenai syafaat kubra. Ah ha, sini diambil pendapat kata syafaat kubra ni orang dapat kedudukan ke makam mahmud. Apa tu? Sebab ikut cara hidup nabi. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu hendak memberi syafaat Allah beliau tidak langsung memberi syafaat terlebih dahulu. Tetapi terlebih dahulu nabi bersujud dan menyatakan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka selepas itu apabila nyata telah diberikan izin oleh Allah barulah nabi memberi syafaat kepada orang yang dia nak beri syafa'. semua itu dengan izin Allah makna nabi mohon kepada Allah yang keenam siapa ke orang yang paling beruntung dengan syafaat beliau kata tadi Abu Rairah tanya ke okay? nabi kata orang yang muwahhidun orang yang mentauhidkan Allah dan dia ikhlas dalam tauhid itu mati dalam keadaan tauhid dan beramal dengan ikhlas tu. boleh tak kira anak dia ke natu dia ke sepupu dia ke siapa so, saja Ah, ha, jadi kalau pokok habib mari ke Malaysia bawa ajaran lain hak tidak seperti nabi aja bagi kita itu bukan orang yang dimaksudkan dalam perbincangan kita tak usah haraplah dia sendiri boleh tentu sama Anak malah nak guna bahasa yang lebih terang Serabut so, kadang-kadang no? bawa mari hajar selawat Selawat pun bunyi pun bahasa, bahasa Jepun Anak tak ingat wak Zahir ingat. Tak ada dia. Ya. Nama dia. Ya? Pelik bunyi selawat dia tu. Bunyi mana? Pelik lah. Allah hadir hadir kita bukan kita seorang umat Islam ngaji belaka tu. Kita kita hadir tahu dah kalau bab selawat ni ulama kumpul ni selawat Nabi aja ada belaka dia kita. Bukan seingat Dr. Abdul Basit ni Guru kita Dr. Abdul Basit ni Buat lah satu Apa ni macam apa ni Kak khusus lah Untuk bagi pada ni selawat Nabi aja Tujuh tak silap ni eh, Tujuh ke sembilan gitulah Lapel gitu tu ya Pak Dalai Hadis ya. banyak-banyak tu Hak paling sahaja kita baca dalam tahiyat akhir Hak tu tahiyat tu Tu ya Tak ada orang yang berjalan-jalan Sapa beratus lebih ada dengan anak tu Sapa Tidak 400 Sampai ratu-ratu Nama pun pelik-pelik lah ah, Bahkan dalam kitab sebut Han ni selawak tarikat ni ah, ni selawak tarikat ni Ada pula begitu ha, ah, Itulah sebab tu bagi anak tak usah Tak usah tebing lah bagi-bagi lagu tu eh, Kita nak cuba resipi masak kereta apa Bagi lagu ni Tidak boleh diterah-terah ni Tak boleh nak cuba-cuba buat Tak boleh eh? Yang ketujuh syafaat tidak diberikan kepada orang yang syirik kepada Allah. Tak kira syirik dalam apa bentuk sekalipun. Kalau mati dalam keadaan tidak bertobat daripada bersyirik itu, tak akan dapat. Tak mungkin akan dapat. Yang terakhir, penjelasan tentang hakikat syafaat ini tadi lah hakikat syafaat ini adalah pertolongan Allah yang Allah berikan melalui orang-orang tertentu nabi ke syafaat pertolongan. Apa maksud pertolongan ni? Tak kena payah, takut tak payah. Syafa'ah, syafa'ah ni bagi orang yang tak cukup syarat untuk masuk surga tu mudahnya. Dah orang ni sepuluh saya nak wakal syafa'ah, syafa'ah bagi dia lagi. Dah tentu dah masuk surga. Ni kita ni. Hmm. Aduh penakut-penakut ni. Penakut. <laughs> masuk HSD lah maksudnya tu. Kita ni tak tahu mana ada lagi. Eh? Atulah, atulah bergunanya. Itu maksud syafa'ah. Sebab tu syafa'ah ni mana tolong. Sebab anda sebut sana ni. Memang dia ni sepatu masuk neraka tu. Nabi mohon tolonglah Allah beri ah siapa bukan semua tapi ada lah dapat oh Ginilah gini hadir hadirat perlu sangat kita betul betul ikut sunnah Nabi ni nak sedapat apa tu sebab Allah subhanahu wa taala dia nak masuk ke kita dalam syurga ni dia ada cara dia dia tidak buat begitu saja kita... nak dapat rahmat Tuhan ni dia ada cara dia cara dia ke apa dia amal eh? sebab itulah Imam Bukhari kata agama-agama ni amal Iman itu amal. Tak pada la ilah rasa tak ada amal. Tak buat apa-apa. Tak live. Orang, orang, orang tak panggil agama lagu tu. Orang tak panggil agama. Okey, begitulah hadir hadirat-hadirat. InsyaAllah untuk tajuk yang ke-18 ni kita bincang dalam sesi yang akan datang. Ada apa-apa persoalan? Bak yang ke-18 Nabi Muhammad SAW tidak dapat atau tidak mampu memberikan hidayah. Kecuali dengan kehendak Allah. Jadi tugas Nabi menyampaikan. Sebab salah-salah tugas Nabi tabligh. Dia orang panggil pak usul asah Nabi. Apa? Siddiq, amanah, tablir, fatanah. Pak. Hidayah itu Allah. Bukan di bawah kuasa Nabi. Nabi hanya sampaikan, sampaikan. Okey, ada apa-apa persoalan? Kalau ada boleh. Uh, cuma ni berkenaan dengan buku ni. Anda sebutlah ada buku ni yang kita cadangkan untuk baca lah. uh, sangat bagus ni. Eh? buku ni laukana fi khairan la ilaih kalau lah perkara tu baik zaman kita dalam bab ibadat sahabat buat dia nah, buku ni juga dalam proses membicarakan seperti yang saya sebut tadi lah mana sesuatu yang kita katakan ibadat dia tidak ada zaman kita kalau tak ada zaman sahabat hak ada dan sahabat tu setakat tu ya boleh ada zaman kita kalau bak ibadat khusus misalnya semaya saya ambil contoh apa semaya yang ada zaman sahabat hak, hak nabi aja sepanjang semua tu yang kena ada zaman kita Alih kata orang oh, zaman sahabat tak ada Ni penemuan baru oleh saintis-saintis Daripada madrasah-madrasah ni ya, tau Penemuan baru Oh tu karut ah, Jenis saintis ke ni Penemuan-penemuan baru Dia panggil mustajadat Dalam istilah ulama' dia panggil mustajadat penemuan baru 150 Kalau nak dengar Perbincangan ni pergi kedahan sebab ana ada buat kuliah ni boleh beli buku sana 150 semai sunat yang menjadi amalan sesetengah pihak sufi dan buku ni di dia amal sebab tu buku tu dicetak dan diedarkan dalam masyarakat di negeri tertentu lemuh kita tengok ah sepah kecing ada semai khusus Aa, salat sunnatil bauli salat sunat kencing ada dengan kaifiyat khusus Semaya hajat Empat bentuk semaya hajat Ada sah tu sapa lapar kak Doa semaya tu sahaja dekatkan setengah jam Ada semua cara dia Lengkap Semaya nak nak mimpi Tengok Tuhan Waduh 150 hmm. ah, Lemah tu Waktu Biarlah ini saya nak kempen Sebab ini perlu kita tahu kita tu Kenapa nak guna Sebab dia Metod penyusunan dia tu Alih uh, Abdullah Al-Jammas itu sangat menarik. Dia kumpul macam mana? Mula-mula sekali, dia letak nama. Contoh, sembahyang untuk bertemu ibu bapa dalam mimpi. Khusuh. Okey, tajuk dia. Lepas tu dia sebutlah. Bagaimana kaifiyat dia berdasar kepada kitab-kitab sufi lah. Kebanyakan sufi lah. Lepas tu, yang ketiga, dia bincang ada dalih ke tidak. Dia bincang tu. Selepas tak ada dalih, baik berkait dengan ibu bapa ni, apa yang perlu kita buat mengikut sunnah. Ah, dia bawa mari. Ah, tu bagus tu. Kalau Nabi ajar ke mana? Hmm. Ulan pula lah Kalau saya sebut jadi ulan pula lah. Sebab ada sahabat Nabi Bila mok dia, ibu bapak dia meninggal Dia tak sempat nak buat baik Selepas dia hidup beragama dengan cara baik Masuk Islam Dia pun teringat Tapi mok dia pun Islam Dah Cuma dia, pernah tanya Nabi Ada lagi keperluan untuk saya buat baik Pada ibu bapak saya Selepas ibu bapak saya meninggal dia Nabi kata ada Nabi pun sebutlah Antaranya doa kebaikan ada keampunan eh? Sambung kerja baik ibu bapa kita Buat hubungan silaturahim dengan kawan-kawan ibu bapa kita ha, tu. Ha, Lepas tu Gapa dia lagi? Ha, tu lah mana pak kalau tu lah Mana ni perkara tu ada Lepas tu uh, Apa ni Kita doa kebaikan kepada dia ha, Tu disebut Baik Jadi dalam kitab tu dia sebut lah Jadi kalau kita nak supaya ibu, ibu bapa kita dapat kebaikan Dengan kehidupan kita Mak kita meninggal dah ayah kita meninggal Bagaimana kita nak supaya kehidupan kita ni memberi kesan baik kepada ibu bapa kita? Ada Nabi raya. Tak perlu dengan nak buat bidah-bidah gitu. Hati dia semua. Maknanya di setiap tahajud tu misalnya, dia panggil tu... hifzil iman misalnya. Pernah dengar? Terjemah aku mulanya salat untuk jaga keimanan supaya tidak terlibat dengan syirik. Oh kita nak bincang ni. Ada semaya khusus. Jadi semua 150 tu solat tu dia ada kaifiatnya begini. Fatihah mesti kena baca semua. Lepas Fatihah tu menentu surah ni surah ni. dan ada zikir tertentu yang kena baca dalam semaya. Dan ada doa khusus yang tak kait dengan ajaran Nabi pun. Doa tu pokok dia buat sendiri. 150. Ah tu. Ni baru masuk uh, semaya yang ke-12 baru di dahan. Setiap hari Khamis minggu pertama minggu ketiga. Minggu ganjil lah mudah hari Khamis minggu ganjil. Ha, beli kitab sana, minta dengan harga berapa 50 ya kitab. Tebal juga, tebal sikit pada ni. Oh, sebut tu biar takut oh, kita takut kita tebal. Ni. No. Eh? <tebar <tebar sikit pada kitab ni. Molek ada hadrat kitab tu bagi saya lah. Misalnya contohnya saya ambil. Misalnya semaya untuk timbul mahabbah. Supaya kita ni ada kasih sayang. Dia ada semaya khusus. Dengan kaifiat khusus begini begini begini. Selepas bincang tu, ah Tu tu kita ni Ahmad al ni dia orang mari pula baik. Nak menimbulkan mahabbah, hak Nabi ajar lagi mana? Dia bawa selalu. Mana dia cuba selalu letak ni bid'ah ni sunnah sekali perok gitu lagi. Kita boleh nampak lagi. Maknanya kitab tu dia lebih pada perbandingan. Ah tu bagus tu. Ah ha, gitulah hadis okay, ada apa-apa persoalan -apa ni kita tanggung setakat tu dulu kalau ada nak tanya soalan boleh di persidangan. Silakan. Assalamualaikum tok buat uh, solat sunat apa ni? Uh, tawin, solat, solat sunat lagu mana? lah. Ah, tak ada. Pastilah fitrah nak dan Biasanya masjid-masjid e dia akan isi dengan solat kena kan sikit. Kan solat sunat ada gini ya. Eh. Pertama sekali Anasah dulu Maulana pun jelaskan dah. Tak apalah kita ulang balik ya. Eh. Dia salat surat tasbih ni Anak terima ada Berdasar periwayat Ibn Abah tu Paling sahihnya Ada Cuma buat tu Bukalah secara berjemaah gitu tak apalah kita terima adalah Walaupun benda ni termasuk khilaf Memang ada pun Kau kata tak ada Cuma nak cari Nabi buat tak ada Dari riwayat kata Nabi buat tu Memang tak ada Tapi riwayat Ibn Abah tu ada Sebut sebab tu Ulama kita terima Cumanya kita kena ingat Satu perkara penentuan tak ada satu riwayat pun yang menentukan bahawa salat sunat tasbih ni buat gini, gini. Bahkan dalam riwayat Ibn Abbas yang paling sahih dalam membicarakan salat sunat tasbih ni pun, dia kata sekali setahun tak apa dah. Batu ulama itu tak tekas sangat. Ni semacam jadi tetap dah. Bila malam hari raya tu, seolah-olah kalau tidak diberi pendidikan, seseorang kata, oh punya ini acara malam hari raya. Selain pada buat kuih tu, <laughs> antara acara dia saya kata Tak betul tu Salah tu Penentu eh ya tu Ana bukan kritik Bukan kata tak ada Ana terima Buatlah bila-bila pun Dia tidak ada waktu tu Tapi menentu ke begitu Ada kata apa salah Tu penyakit orang kita Kalau orang tanya kamu Dia penyakit orang kita Itu antaranya Apa salahnya Aku pun nak molek, bukan nak ambil duit awak pun bukan nak ambil duit awak, bukan nak ganggu awak pun. Sebab kalau dia mari nak ajar selawat, bukan dia nak mari kutip duit awak pun. Apalah lah ustaz lagu tu nak. Tak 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 buat. Bagi saya jangan buat. Penentuan dia salah satu ciri-ciri ciri bidah, salah satu ciri bidah yang dia tetap ulama. Sesuatu yang Nabi tidak tetap, kita buat dengan tetap. Menentukan bila, tarikh, tempat, masa mana kena buat. Para Nabi tak tentu gitu. Itu salah satu ciri bidah. Bidah ayyadhiyah Asalnya ada tapi dia buat ketetap pesdi yang berkaitan dengan asal tu. Ah, gitu tak ada Pak Anas ada sebut biasa nak buat contoh. Mayat tadi tu masjid berjemaah apa? No. Hmm. Tak ada orang buat. Jemaah. Ya? Ha, tu tu ada. Ha tu pun tak ada, tapi dia buat. Sebab tu kita kata apa tahu waktu itu masjid berjemaah hmm. tu. Ha, apa tak buat, ada? Ah, jadi benda-benda gitulah. Itulah. Jadi sebab tu anak kata benda gini sebab ia mempelopori dia ni orang agama juga. Jadi awe agama ni bila gitu kan masyarakat kat tu tak ke ustaz tu tak ke tak ke ustaz tu tak tahu apa sebab tu bagi ana tak secakap banyak kita buat insyaallah kekuatan kekuatan kita pamer ke sunnah dalam masyarakat ni dia ada kekuatan jaal haq wa zahaqal batil hak ini kalau salah satu tafsir ulama maksud jaal haq bila datang kebenaran maka bergoleklah Lenyaplah kebatilan Itu isyarat yang benar Dia lebih kuat Cumanya Orang Islam kemungkinan takut Kemungkinan terbahaya Jadi tidak terselah Jadi bagaimana kita nak menzahirkan kebenaran Kena buat Tak kaya tak sakit cik Bagaimana? Buat ya? Ni, tu guru kita oh. dia, dia mengajar malana mengajar. Tegah dia, dia tak kaya banyak Dia buat senyaan Tapi, bila sampai waktu dia Dia tak buat Walaupun dia pergi dah Pucat kedah dia pergi Pak Daud dia meninggal dunia. Dia tobat Padahal dia di umur tu juga. Muka ya, kan. Bila orang nak buat tahlil dia tobat lagi. Jangka siap dia balik. Begitulah berlaku beberapa hari. Jadi isu lah. Akhir sekali besok tu keluarga dia panggil. Bapak kau tak ada semua. <laughs> bapak tak ada semua tanya. Zik, tanya tahlil. Dia pun rakyat lah. ini. Oh bapak tak rakyat awal. ah, tengok Kalau rakyat awal. Balas awal lah. <laughs> uh, tapi kau tak rakyat dia tanya. Bapak tak rakyat. Tapi dah dia tanya lah, ya. ah, tu ayat ha, tu guru kita tak kajak banyak Tapi dia tahu Tak ha? Siapa dia ha, ya. ah, Sepatutnya kita gitu lah Itu anak tahu Itu murid sebutkan ha? Nah. Ah, dia kata jangan buat Kadang-kadang kita nak kajak payah Nak kajak muka dia mau ngaji juga Ya Tapi kalau kita tanya ada dia tak ada nak ayat ngaji pun Muka bagi tak ada Ada seorang itu besar nak jawab tadi Dia Di, dia, dia suruh SU dia telefon mana Kok dia kau dia dengar pun nak mu tak sebut nama. Dia kata Ustaz dia Ustaz Din kena siapkan ke dalil lah sebab boh kita, boh kita ni orang agama jauh terbesar. Dia nak no, dia nak, no, no dengar dalil Ustaz Din. Ustaz dia kata tak ada kata mana dalil dia. Ana kata astagfirullah dah tak ada dalil wano, nak tak ada. Wano ya dia ni perempuan wano ya anti balik pakai kecek ni. Sepatutnya ana tanya gitu. Tak uh, ke bawah awak tu. Ana nak dengar dia, dia, kata ada mana Sebab tu ana ah, tanya gitu. Kata enti ni salah pun tak tahu nak tanya. Dah tak ada. Dia suruh kita kemuka ke, ke dalil bagi tak ada. Dah kita kata tak ada ni. Ha mak ai dalil tak ada. tak ada nak mikir ana tu kita sakit kepala ngak ngak ke lagu mano. Oh, itulah nak no, ayat ni jadi dia jadi pening sebab tu hati-hati nak -hati, kena ingatlah tak usah kecek banyak jangan buat buat no, hal sunnah -no, jangan buat tak kira siapa pun Insya Allah berlaku berubah. Kalau tak berubah kita lepas di hadapan Allah Subhanahu Taala. Dan anak yakin dia akan berubah. Sebab Nabi sebut dah. Marra'a minkun mungkar. Fal yugayil hu biyadi. Apa ni? Fa'illam yastati. Fa'bilisani. Fa'illam yastati. Fa Fa'biqalbi. Kalau seseorang itu melihat kemungkaran. Lihat tu ulama kata termasuk tahu. Kalau dia tak tengok pun dia tahu berlaku. Maka dia kena ubah dengan tangan maknanya dengan kuasa. Kalau dia tak ada kuasa. Fal yugayil hu Dia kena ubah dengan. Bui kesedaraan, bercakap, bui penerangnya Kalau dia tak mampu juga nak bercakap Tak ingat hujah, dia tak tahu Fabi qalbi, ubah dengan hati Wadhalika adha'ful iman Itulah selumah iman Ubah dengan hati, maknanya hadis tu Nabi kata Kalau ubah dengan hati ni apa maksud? Apa maksud ubah dengan hati? Cik Muka hati tak boleh nak bercakap Dia boleh ubah ubah ubahnya Itulah Muak kata, jangan buat Jangan bagi sokongan moral, jangan pada dia. Jangan terlibat ni Anak pun tak kena, tapi dia depah kali ni Tu buka ubah dengan hati tu. Ubah dengan hati ni jangan buat, jangan bagi sokong dengan moral, jangan bagi apa-apa, jangan terlibat. Tu makna ubah dengan hati. Kecek budak. Kalau pakak buat gitu belaka, tidak akan ada sambutan amalan yang tidak sunnah itu. Ni kalau dia mari penuh masjid, raka masjid. ramanya Ah, tu eh. Ah, <tuh> gitulah gitulah padahal no. tu. Ya, boleh ada salah saya nak tanya uh, tentang pendapat yang akan uh, yang akan terhilang antara sunnah duha dan sunnah awam bin. Tapi kadang ini ramai oleh kita itu amal mai sunnah awam bin selepas maghrib antara maghrib dan isya. Pada bulan Rajab pertama. Dan, uh, Sekarang na, bulan rejab bulan sabar ramai eh, kita ada amal sunnah awam bin. Dan saya pun dengan dengar bahawa sebenarnya Sunnah orang bina ada hilang kan? dengan surat tuha. Jadi apa maknanya? Tak ada khilaf itu lah, sebenarnya. Awal bini sebenarnya pada akhir awal pertama bulan Ramadhan, bulan reja Dia buka kata setiap bulan, orang tengok oleh kitabnya. Uh, ha, tak tahulah tak -tuk ada khilaf tu jadi nak khilaf dengan duha tak ada dengar lagi dalam kita ada khilaf tu awal bin sebut-sebut dalam ke dia jadi, kita Kitab kita apa ni Fekal okay, Syafiq apa ni Ustaz Amin nak ngajar tu Fik Manhaji Tak ada pun Allah memang tak ada Benar tu tak sabit tu Duha ni sabit oh, Tak ada tu Patut nak khilaf wanu dengan Duha ni Tak ada ha, Kalau khilaf alam Melayu Wallahu alam <laughs> Al Tapi anda tak pasti ha, Kalau khilaf di alam Melayu Mungkin berlaku Tapi khilaf muktaba Dalam konteks ulama Bincang dalam kitab Sebagai khilaf yang uh, Maknanya khilaf Seperti mana kita kata Salat sunat isya misalnya Berapa dekat? Oh tu tak ada tu Hak tu Hak salat sunnah uh, isya tu Itu ada dalil Cuma atas rasa tarjih uh, Tu lain cerita ni tak ada Jangan dibuat lah Sebab tak nak kata Dia gini yang mudah Ini kaedah besar ni anda mula-mula terima ni pun malah Ana sebut dulu kita di sekolah tak pernah perlu sebut kaedah. Ni. Kalau sesuatu amalan, Gak kita ni yang sebut sana tu semayah tu Bukan kecil-kecil semayah ni Semayah ni ibadat paling besar Tak kiralah lah sunat ke apa Bila kata semayah benda ni dia tidak Tak, tak mungkin ulama kita tak tahu Kalau ada sungguh dalam sunat Semayah tu Maknanya kalau ulama kita pun tak sebut Benda tu tak ada ingat anda sebut orang okay, syafi'i daripada Palestin Mari kutip kan. Dia kejut tengok Ni syafi'i mana ni di Malaysia ni Muka dia syafi'i juga Kayak masa syafi'i Falastin ke syafi'i Dia pun boleh Dia tanya Nak guna kitab mana saya. Eh saya. Oh, anda pun sebut dalam ada bergua kata sebenarnya saya pun pening tu <tuh>, anak kira kio paling mudah jawab supaya dia tak tanya lagi hmm. <tuh>. Oh, tu royak kita dia beraku ngaji juga tak ada lagi tak tu malu kita nak bahasa no? dia pun boleh sebulan dia mari di Kelantan dia rawah habis masjid dia pergi masjid London sebulan tu dia tanya anak dia tu Syafiq Ah dia sapi mana ni dia kata dia buta bah. Banyak kau. Bermula daripada lepas solat dia tengok nemu dia. Hai. Dia nak ngaji juga, hati-hati -hadi berkenaan semaya. Enggak hadis ke mana aku tu mau hadis. Dia tak jumpa macam mana boleh hada ni. Ah kita kata ni eksklusif untuk orang Melayu. Dia pun faham lah maksud kita tu. Haa, gitulah hati-hati. Jadi awabi tu tak ada-tada. Okay ada. lah. Dia kalau ada, kata ketua, ya kita mana kita nak tengok. Mungkin kalau solat duha ni ada Memang bincang dalam kitab Kalau Imam Malik kata tak ada tu Tak ada dalam konteks pelaksanaan eh, dia, dia kritik dia sudut pelaksanaan eh. Duduk rumah oleh Mari Mari ma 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 Tuhan di masjid Seolah-olah Lebih di masjid Ha tu dia kritiknya Dia kata tak ada Tak ada, ada. tu pelaksanaan eh, tu. Saya tidak nafikan Ada setengah ulama kata tak ada duha tu Mutlak tak ada Anak tak nafik Tapi jumhur ulama kata ada Dan Mak Jaya Syafiq memang kata ada Kita terima lah Cuma ada tu ada bagaimana Buat mana? Ah gitu. Jumaah tak ada langsung. Tengok dalam kitab mantap bincang, tidak disenaraikan. Bahkan Imam Nawawi kata tak ada talih. Imam Nawawi pun kata gitu. Bakal Wahabi juga Imam Nawawi. No, eh. Tengok dalam kitab. Awak tanya sendiri lah. Dia kalau dalam internet mudah kalau malah rujuk kita. Kita tanya dalam internet mana hukum hukum apa ni salat. Tak kau layu betul Hukum salat Doha duha berjamaah dia akan keluar. Banyak artikel Pandang yang gini-gini Tengok sendiri Setengah-setengah tu ada rujukan lengkap Awak boleh rujuk kita ni Awak rujuk kita ni Mudah ha, Itu Tu tak ada Tak usah buat Baik Ana tidak nafikan Ada setengah ulama kata Setengah-setengah uh, salat tu Walaupun asalnya tidak jemaah Untuk latih anak-anak Ada yang kata begitu ha, misalnya Tuhan untuk latih Baik sekarang ni kita kena fikir gini tak bolehlah kita nak nak membolehkan perkara tu mana kita ambil pendapat ulama tu. Sedekah ulama tu contohnya ada seorang ustaz di tempat kita di Kelantan lah. dia bawa tu pada ustaz tu hak, -hak sebut tu Syekh Musaimin. Saya tanya dia awak terima ke tak Syekh Musaimin? <gubil> dia kata Syekh Musaimin buat dalam bab tu ambil pula Syekh Musaimin. Kalau Syekh Musaimin kata terima dia kata boleh. Cuma dia sebut secara umum boleh. Sengseng solat sunat tu mana kita boleh buat cuma untuk latihan anak, anak. Bagi anda kalau nak latih sembahyang Zuhur tu selalu Bapa apa tak lihat tu? Sebab cikgu nak kelihatan awal Cikgu tak simak tu Itu yang sebenarnya kita sekolah harap dulu guru sahdi pergi kunci cenggu pun tak boleh tobi kena semai jumaah ha buat gitu kena latih apa nak latih anak murid saja guru ni sesara ke bab semai guru pun tak semai Ya yo kena latih alas saya saja tu so yang keduanya dengan kita nak latih sehingga hilang rupa asal ibadat tu Asal ha, asa tak ada jadi jemoh Asal ha, asa jumaah dah kita tak latih tu kepelek tu Lepas tu kita nak pakai ulama dah abai kita kata khilaf lah antara hak kata taklif dengan kata boleh. Hak mana lebih dekat dengan nabi? Hak mana lebih subur dengan nabi? Enggak kalau kita nak bawa pendapat tu kita maknanya boleh lah. Kita nak pergi sembahyang tahiyatul masjid boleh lah kalau gitu. Dah terasa mana setengah-setengah ya, hak semua, semua, nak, boleh kita buat. tu. Atau ke mana? Apa yang khusus untuk Tuhan sahaja tu? Apa yang khusus untuk Tuhan sahaja boleh jumpa? itu Masjid tu. Eh, popok -pop ni yang kita oh, panggil. Ha, kata pakat buatlah pula dia tu. Ha, kata buatlah mula <laughs> dulu. Uh, kalau kalau lagu tu, dia akan jadi jemaah semua tu. Semua jadi jemaah. Ha. Huh. Ha, oh, salat lepas, lepas ambil semuanya. ada setengah ulama kata tu, salat mutlak. Setengah kata salat wudhu. Baik, kalau kita yang masalah, ha, pakat jemaah lah. Cuba tengok, kita ambil wudhu, kita penuh, kalau sepuluh, pahit sepuluh. Pakat jemaah lah lepas tu. Apa-apa tak buat? Dia tengah imai Eh ni lepas ni kita semai wuduk berjemuh ni ya? ha, Boleh bala besar lagi ha, Buat Jadi jemuh belakang lepas tu Lepas tu Apa, apa yang Nabi tak buat ha, Kena baca kitab tu, tu Kitab tu Haduk atas meja tu Berapa ia tu 50, 50 ia Sekali dengan kulit tu ha, Tidak kata kalau ku, tak ada kulit Jadi 30 Tidak sekali dengan kulit ha, Beli kitab tu Baca mulai kitab tu Walaupun kita, Bagi kitab tu Penulis dia tegas Bukan kerah Orang oh, kita ni kadang-kadang dia nak supaya nampak tak malik tu lah atau kerah pun apa. bagaimana tegas. Ha, dia bukan kerah. Baca dia. Lepas tu kau tak payah boleh tanya. Sebab anak baca dah kita tak nak kata tu. Lepas tu lagi ada kitab satu dah. Kitab. Kitab sirah. Fik sirah tu. Fik sirah ni biarlah anak ni lani ustaz telah buat dah. Fik sirah ni di, sur, di masjid Al-Hakim. Tanya cak tu. Uh, setiap malam jemaah tu. Ya? Ha, uh, minggu pertama minggu ganjil. Minggu ganjil Ustaz Ani buat. Uh, jadi Anas dia pun akan baca juga kita tu sebab kita dah pada masyarakat fiqh ni bukan bab hukum saja. Sirah pada fiqh dia. Uh, fekoh fiqh fiqhul akbar. Tu fiqh dalam bidang akidah. Uh, ah ni fiqh dalam bidang sirah. Kalau kita nak belajar sirah-sirah tu, Uh, Perisirah sirah Nabi lah tu, tu. Bagaimana fakoh? Fakoh ni maksudnya kita nak petik intisari dia tu Untuk kita guna dalam kehidupan kita Karena kalau baca kita saja tak kerti nak ambil Bagaimana kita nak ambil Kalau dulu kita kita Kau bercampur bau lah Kita apa ni Dr. Ali As-Salabi tu memang dia ada buat Tapi waktu dia bercampur bau Kau ni dia, bincang di sudut tu saja. Dia mari sikit cerita okay, Apa fekoh dia Ustaz Anhi guna Jadi kita ni anak guna juga Pada hari Isnin Setiap minggu di surau Aman eh? masjid Amir dah ni. Yeah. Masjid Aman ada tak? Masjid Aman. Masjid Aman ni mana di? Tamil Kenanga. Ah, alik belakang tempat ketik tak cah tu. Hmm. Situ mudah kan. Eh? Jom tu dulu, Lepas belakang tak kita lah, tempat masjid kita. Ah, jangan pergi situ, pergi belakang tu. <laughs> Sebab situ kita tak ngajar situ, kita ngajar belakang <laughs> Ah, kena beli lah, wajib beli. Ah, lepas ni nak lah, cek, kena bawa kitab, nama isi ni. Ada kita tu boleh masuk. Ah ha, kena beli ya. Gua buat tu tujuh puluh. Ah tujuh ya. Setepan ni, lebih kaya ni piski gitulah. Jadi maulik lah Kita ni tak pernah ngaji bu fakoh Sirah. Tu, ngaji Sirah pun gitu lah. Aku tu. Fakoh fakoh ni maknanya kita nak ambil kepahaman yang mendalam sehingga kita dapat objektif fakoh tu. Hot ha, tu kita ni. Ah, Maulik lah tu kan ah, Kena beli kasih Tak banyak dah kita tu ada tu Lima lagi ada Kalau habis ni kena pergi ikut Shopee lah Syafi' ni Ada belakang syafi' ni Eh gitu ah, gitulah Wallahualam eh okay, kita berhenti setakat tu dulu. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Aku lukali hadha wa astaghfirullahalazim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.